Tanyo di saat terikat dengan kesenangan-kesenangan dunia. Nyo gepegah umpamakan lagi tanyo tajak bat tempat raja yang cukup indah, istana yang indah, macam hinandum yang hebat-hebat dalam istana. Tak tamang kenan. Tapi tamang tanyo hana trip inan, tiak dia tu biat lau. Apabila tanyo truk dalam istananya takalan tu wajah yang cantik sehingga dia jatuh cinta tu, galak tu tak rindu tu kenal, olehnya ke perintah tu biat nyan bala dia munyo hana takalan hana susah hati li takalan duduk haji tak miliki itu tu biat mang ke menderita tu ya kan. Menalah penderitaan batin tanyo takalan-kalan keindahan dunia tapi hana tak miliki. Susah dia. Medi hana tak kalah, susah dia. Bak tak kalan-kalan tertarik. Wate tertarik, kan susah. Mesti hana tertarik, nak susah. Itanya nak susah, tahana tak kalah. Yang paling susah tu, ada yang tak kalah hana. Tumpu galak tu seputan. Yang lepas menderita dia, nyo hawa dia je hawa tu. Peng tan ngamblo, nyo kubra menderita. Tapi menyo hana tertarik, hana menderita dia. Kubra menderita. Yang begitulah orang yang cinta hati kepada dunianya kabala. Olehnya tak ada gedi tak miliki. Tak miliki, tapi miliki je sementara. Duduk ge azab oleh Allah, monyo yang gelarang li raja, menanti nikmat yang terlarang. Tinggal ge azab oleh Allah. Sanggup memang dia tak dapati keuntungan-keuntungan haram, nikmat-nikmat haram. Tetapi duduk ge azab, balari kan? Tapi monyo hana tertarik selamat. Batin hana menderita. Olehnya tanyo han melakukan menghalalkan segala cara untuk mendapati sesuatu yang tak galak. Tapi dengan cara yang haram. Maka bala. Maka lebih god. Tarempak atas hana tak kelak. Ya lebih god. Hana beban tu. Dia tak tahu kena mem tak upi. Puan tak mem tak upi. Ya, nama masalah. Tu biar ke dia si hawa roh. Aku tu biar tegelam ni. You ke hawa aku tu biar ke roh. Sabah hana tak kelak. Ya kan? Ijo hana tung. Bah hana kelak. Tapi punya galak dengan haibi, lepas tu tak ada. Tuhan sanggup tak miliki. Menalah hati cinta ke dunia. Ino-idonya le menderita kemudian menghalalkan segala cara. Gadah akhirat. Gara-gara yang. Ngan umpamakan.